Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik untuk tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Terkini, pembangun permainan PUBG dikatakan telah memfailkan saman ke atas penerbit permainan Rules of Survival dan juga Knives Out. Hal ini dikatakan kerana kedua-dua permainan ini meniru beberapa elemen permainan PUBG tanpa kebenaran seperti slogan Winner Winner Chicken Dinner. Rentetan daripada isu skandal data Facebook, Mark Zuckerberg kini telah mengakui bahawa Facebook membaca teks dan imej yang telah dihantar menggunakan aplikasi pemesejan dan menegaskan bahawa segala maklumat tersebut tidak akan digunakan untuk tujuan pengiklanan. Namun berita baiknya adalah tiada akaun pengguna daripada Malaysia telah dikongsikan dengan Cambridge Analytica. Hari ini, Xiaomi Malaysia telah menawarkan diskaun untuk beberapa peranti keluaran mereka sempena acara Mi Fan Festival. Antaranya adalah Redmi 5 32GB pada harga RM533 dan gelang tangan pintar Mi Band 2 pada harga RM88. Namun harga diskaun yang ditawarkan hanya terhad untuk hari ini sahaja. Selain itu, harga jualan dua peranti keluaran Oppo pula telah dikemas kini, iaitu Oppo F5 dan juga Oppo A83. Untuk telefon pintar Oppo F5, ia kini boleh didapati pada harga RM1,099, manakala Oppo A83 boleh dibeli pada harga RM799. Alibaba pula telah dilaporkan bahawa mereka dalam perbincangan awal untuk melabur ke dalam Grab. Hal ini sekaligus menjadikan Alibaba selangkah ke hadapan untuk memasuki arena tempahan kenderaan di Asia Tenggara. Akhir sekali, telefon pintar Vivo Y71 sudah boleh dipratempah mulai hari ini sehingga 9 April kelak. Peranti yang hadir dengan jenaan chip Snapdragon dan pilihan warna hitam dan emas ini kini boleh didapati pada harga RM799. Jadi itu adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.